Assalamualaikum. So hari ni saya nak tunjukkan macam mana nak create project dan create element dalam Uruskan. So saya akan masukkan username saya dulu. Okay. Sekarang proses sekarang kita tak ada lagi project. So kita akan create new project. So saya akan tekan create new project. Ni sebagai contoh. Project name, project data, boleh letak apa saja. Project budget saya akan letak 10,000. Dan project timeline kita akan letak 1 November sehingga akhir Mei. Ni sebagai contoh. Kita boleh upload blueprint dan juga upload PDA. Buat masa sekarang saya skip dulu dan saya tekan submit. Dan lepas saya tekan submit akan ada new record baru untuk IBS. Saya tekan IBS, dia akan masuk ke dalam project detail. So dalam project detail dia ada 3 bahagian, overview, budget dan juga work scope. Overview ni di mana kita akan create element dan juga work scope untuk project itu. Budget bergantung pada elemen juga dan juga work scope. Proses sekarang kita create elemen dulu. Kita add elemen. Saya akan tambah contoh foundation. Elemen budget kita skip dulu kerana elemen budget adalah budget untuk work scope. Elemen timeline 1 hingga 30 November untuk foundation lah. Jadi sekarang kita ada kita akan isi work scope untuk elemen foundation. Untuk work scope pula adalah pecahan kepada elemen-elemen lah. Dalam elemen ada beberapa work scope lah. So sebagai contoh saya akan letak ground clearance. Dan budget untuk ground clearance adalah contohlah 1000. Dan work scope timeline ni dia akan default kepada elemen timeline punya masa. Jadi buat masa sekarang saya akan ubah 1 hingga 15 November. Dan saya nak tambah satu lagi work scope. Saya akan tekan inilah new scope, dia akan appear lah new record. Saya letak piling. Budget saya letak 5,000. Dan work scope timeline sama juga default kepada elemen timeline, tapi saya akan ubah pada 15 hingga 30 November. Dan saya tekan submit. Dan akan ada new record baru untuk foundation dan work scope dia ground clearance dan juga piling. So sekarang kita akan tunjuk apa yang berlaku pada budget. Dia akan reflect di dalam ni lah. So untuk work scope ground clearance akan ada budget 1000, piling 5000. Dan dalam work schedule juga akan tunjuk apa sahaja yang kita dah isi tadi. Untuk foundation akan ada ground clearance punya work scope dan juga piling punya work scope. Dan piling ground clearance 1 November sehingga 15 November. Dan untuk piling 15 November sehingga 30 November. Jadi kita akan tunjuk macam mana nak create report. Create report ada 2 cara. Sama ada kita klik di atas sini report ataupun di sini. So saya akan tunjukkan cara yang pertama dulu. Kita akan create report dari sini. Ni bahagian ni kita akan tunjuk, dia akan tunjuk lah apa sahaja report yang kita dah buat. Tapi buat masa sekarang kita tak ada apa-apa report. So kita akan create ni report. Create report
daripada projek IBS, report date hari ni, Sunny, manpower 1 worker, dan work progress tanah sudah clear. Dan receipt ni kita boleh upload. Saya akan upload gambar receipt yang saya dah beli dari Cincun. Ini sebagai contoh. Dan di sini akan tunjuk bahagian item. Item ni adalah barang-barang yang dia akan auto populate setelah kita tekan detect item, dan item-item tu adalah dari dalam receipt ni. So bila kita tekan detect item, sepatutnya item-item itu akan di-reflect from receipt lah. So saya akan tekan detect item. So ada 5 item, 1, 2, 3, 4, 5. Dan kita boleh buat pembetulan lah kalau ada silap-silap di sini. Dan ini bahagian work scope dan elemen dan work scope yang kita nak report pada hari itu. Jadi kita akan tekan elemen, foundation dan ground clearance. Ni sebagai contoh lah, saya tekan ground clearance dan akan appear cost management untuk work scope itulah. Jadi kalau kita nak report 2 work scope pada hari yang sama, kita boleh tekan piling juga dan akan appear lah piling punya cost management. Jadi untuk cost management ni dia berguna kalau ada satu item di atas ni yang menggunakan yang digunakan untuk 2 work scope yang berbeza. Sebagai contoh, material Sika ini digunakan untuk ground clearance dan juga foundation piling. Jadi kita boleh bahagi 2 lah. Contohnya Sika ni harga dia 37.8. Mungkin ni guna untuk RM15 lah contoh. Dan untuk piling digunakan lagi RM15 ataupun RM22, 80 sen. So 22.8 tambah 15 jadi 37.8 lah, which is samalah dengan total item cost. Dan setelah itu kita boleh upload picture. Picture ni adalah gambar work progress pada site. Jadi kita boleh tekan upload, my files, camera, dan kita boleh ambil lah gambar site pada hari itu. Dan tunggu dia loading. Ni berdasarkan file size dan juga internet speed lah. Dan tekan done. Dan kita boleh tekan submit. Sekarang akan ada new record, projek IBS, element, foundation dan juga work scope, ground clearance dan juga piling. Bila kita tekan ni, dia akan tunjukkan semua detail berkenaan projek report, daily report yang kita buat sebentar tadi lah. Dan kita boleh edit juga. Sebagai contoh, kita ada buat kesilapan dalam mungkin dalam weather, pada hari itu mungkin hujan, kita boleh edit. Dan kita boleh edit lah raining. Dan juga edit nama lah, kalau ada sekiranya kita terlepas pandang nama ataupun cost, kita boleh betulkan semula lah. Dan kita boleh update. Dan kita boleh tengok balik weather raining. Ni cara pertama untuk report. Cara kedua, kita boleh pergi ke projek kita balik dan pergi ke work schedule dan tengok mungkin pada hari ini kita hanya nak report piling saja. So kita tekan pada foundation dan tekan di sini piling.
dan kita boleh isi lah. Bila kita tekan piling tu, dia akan auto populate foundation dan juga piling. So kita boleh isi report date, weather seperti biasa lah. Itu cara kedua lah. Kalau tadi selepas kita add report, apa saja kos, contohnya kos material untuk foundation, ground clearance dan foundation piling, dia akan reflect di dalam projek lah. Contohnya dalam budget, ground clearance RM15 dan juga piling RM22.8. Dan setiap hari bila kita report daily, dia akan tambah lah setiap kali. Jadi itu saja. Semoga bermanfaat.